Yang Berhormat UAA Ahli Parlimen Tanjung telah meletakkan jawatan sebagai setiausaha politik kepada Ketua Menteri. Dan saya ingin ucapkan terima kasih kepada beliau. Sebagai penggantinya ialah Saudara Wong Hong Wat sebagai setiausaha politik kepada Ketua Menteri, dan beliau akan menjadi setiausaha politik dan memegang tugas ini secara rasmi pada 10 hari bulan Mac tahun ini. Saya ingin ucapkan terima kasih kepada WAPU kerana telah bertugas selama 6 tahun sebagai setiausaha politik. Ini atas rela hati dan cara beliau, kerana beliau adalah ahli parlimen sekarang, dan mesyuarat parlimen pun ambil kurang-kurangnya hampir 3 bulan. Dan sebagai ahli-ahli jangan kuasa, dia pun terpaksa pergi banyak tempat, termasuk mungkin juga ke luar negeri untuk mengikuti rombongan. Dan kalau seorang setiausaha politik di mana 3 bulan lebih tak ada, saya rasa ini adalah sesuatu yang beliau rasa dia dapat tidak memberikan perhatian penuh. So dengan rasa penuh tanggungjawab, beliau telah mencarakan untuk letak jawatan, dan selepas berbincang dengan beliau, saya telah menerima dia. Dan lepas itu saya telah membuat keputusan untuk melantik Yang Berhormat Adun kawasan Air Hitam untuk menggantikan beliau. Saya ucapkan terima kasih kepada Yang Berhormat, dan saya juga ucapkan tahniah kepada Wan Biwong. Upacara angkat sumpah akan diadakan pada 10 hari bulan Mac.